Assalamualaikum. Hari ni kita nak pergi Bukit Bakar lagi. Kita nak explore lagi. Hari ni saya bukan sore. Hari ni dengan Farhan, Master Chef. Mana pok kita nak berhenti? Kita cari pok wak boleh kita pakai ilmu. Tu kita start masuk kita. Ini kita buat Maggi telur joget. Ada tu. Sedap eh? Oh, sedap eh. Sedap eh boleh masuk hotel. Makan Maggi pun.